Okay, hello semua, Assalamualaikum. Okay, next kita ada Speed Champion Lego juga. Tapi yang ni Dodge. Dia Mopa Dodge SRT Thoughtful Dragster dengan 1970 Dodge Challenger. So yang ni, yang Mopa Dodge Thoughtful Dragster. Yang ni 1970 Dodge Challenger. Kotak ni dah kimik sikit. Okay, ni kalau gambar sebenar dia lah. Ni dengan ni. Saya so, tengok apa Lego dia. First bagi dua pilot, dua driver. Satu kat sini, satu ni. So yang ni. Tapi yang ni kita ada yang rambut lah. Kalau nak masuk dalam kereta tu, kena pakai helmet dia lah. Satu lagi yang ini. Macam untuk repair ni. Dodge kat. Okay. Saya cerita yang first lah. Yang ni. Saya so, agak panjang tak. So sepanjang ni stiker semua nampak kan. So memang kena letak stiker tu, memang kena ngam-ngamah, memang kena lawa letak semua lawa kat stiker. Tayar depan dia sini ada nombor sikit, stiker kat kan straight kuning sini. So ni dia punya, yang ni boleh gerak lah. Mesti kan akan tegak macam ni ataupun ke belakang sikit. Ada kabel sikit sini, boleh gerak sini. Yang bawah ni pun boleh gerak lah. Macam tu, sama juga belah sini. Dan belakang dia. So untuk bahagian dalam ni, sini. Ini untuk driver dia. Tapi maybe sebab rambut dia tinggi, nanti saya tak boleh tutup lah. Kita try dulu tengok. Tak boleh. So dia memang kena pakai helmet lah. Agak tinggi kak tu. So kalau dia cabut rambut dia, so dia tutup habis lah. So masalah rambut je lah tinggi. Ni pun ada stiker kat sini. Sini macam sepatutnya macam lampu lah. Okay, so ni lawa juga. Selain daripada lain sikit Dragster. So next saya tengok yang 1970 Dodge Challenger pula. Nunggu ni. Saya ni 1970 Dodge Challenger. So kat sini ini boleh gerak. Ini lampu bawah ni. Kat sini ni stiker dia. Ini cahayaan enjin depan ni. Cikata lama dia tak ada nampak banyak benda. Tak ada buka pintu apa. So yang ni dalam dia lah. Lipat cermin depan, cermin belakang. So dalam dia tak boleh duduk lah kalau pakai rambut. Rambut dia belakang dia panjang lah. Macam tu. Dan kita tutup macam ni. So inilah 1970 Dodge Challenger. Saya tulis sini. Ada stiker ni. Sport rim ni pun lawa agak. Sama ada stiker sini. Okay, itu je untuk review Speed Champion Lego Dodge 2 Mopar Dodge Top Fuel Dragster dengan 1970 Dodge Challenger. Okay, terima kasih semua. Jangan lupa like, share and subscribe. Bye.